Inilah masanya artis-artis cilik Sriwana menunjukkan bakat seni mereka dalam pementasan tahunan mereka. Persembahan kali ini lebih istimewa kerana ia merupakan persembahan bangsawan. Sriwana cuba untuk mengetengahkan bangsawan pasal ramai generasi yang muda-muda yang seperti umur mereka ni yang tak pernah lihat bangsawan, tak tahu ada bangsawan dan tak tahu apa itu bangsawan. Jadi salah satu cara untuk lestarikan bangsawan ni, kita sendiri bikin, sendiri buat. So saya tak langsung diorang akan be part of an experience and learning journey lah. Cabaran biasa, jadual, bajet yang paling suka kerana nak kena train pelakon-pelakon cilik ni untuk menjiwai watak. Mudahnya meluntar dialog, delivery dalam cara bangsawan. Tapi saya tak seorang lah, pasal dalam segi untuk coaching diorang dialog bangsawan ni, kita minta tolong Abang Azman Syarif dan juga isterinya lah, Kak Yul. Gabungan dua zaman, iaitu masa kini dan zaman purba, yang membentuk bangsawan menjadikan persembahan ini lebih pelbagaiannya. Unsur-unsur komedi, tarian, nyanyian dan dialog yang berirama memang antara ciri-ciri bangsawan. Dan kanak-kanak comel ini tidak kekok melakukannya. Bahagian yang paling susah bagi saya ialah dialognya yang berirama. Inilah usaha yang dialu-alukan agar seni bangsawan dapat dinikmati bersama golongan muda. Karya tulisan Rila Melati Bahri ini juga membawa mesej tentang pentingnya persahabatan, keluarga dan keharmonian masyarakat dan alam sekitar. Saksikan kami pada 19 Julai.